Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih edisi Jumaat 13 Mei 2022 bersama saya Nadir Nordin. Peringatan mesra daripada pihak KKM melalui media sosial rasmi di Instagram mereka mengenai pandu cermat semasa dalam perjalanan. Kawal perasaan marah dan wujudkan suasana harmoni semasa dalam kenderaan. Pasti pastikan berehat di tempat yang selamat sekiranya perlu atau singgah di kawasan rehat dan rawat untuk mengurangkan stres ayuh kita mulakan dengan segmen sahih Ayuh kita ikuti kenyataan media Kementerian Kesihatan Malaysia mengenai pelanjutan tarikh akhir pemberian vaksin kepada kanak-kanak di bawah PIC Kids. Mesyuarat CITF C pada 10 Mei 2022 telah memutuskan melanjutkan tarikh akhir pemberian vaksin dos pertama COVID-19 kanak-kanak ke 31 Mei 2022. Namun, tarikh akhir pendaftaran dan tempahan janji temu vaksin melalui aplikasi Bais Jatera masih dikekalkan iaitu pada 8 Mei 2022. Terdapat empat kategori iaitu kategori A, bagi ibu bapa yang mendaftar dan membuat janji temu sebelum atau pada 8 Mei 2022 dan memilih tarikh vaksinasi sebelum atau pada 31 Mei 2022 boleh meneruskan janji temu yang dipilih kategori B manakala bagi yang mendaftar dan membuat janji temu sebelum atau pada 8 Mei tetapi memilih tarikh vaksinasi selepas 31 Mei janji temu dalam aplikasi MySejahtera akan terbatal secara automatik kategori C bagi yang mendaftar selepas 8 Mei pautan tempahan janji temu di aplikasi MySejahtera tidak akan diberikan kategori D Bagaimanapun ibu bapa dalam kategori B dan C masih boleh membawa anak untuk mendapatkan vaksinasi secara walk-in atau jumpa terus di klinik kesihatan KKM sehingga 31 Mei 2022. Seterusnya, individu yang telah lengkap menerima dos prima vaksin COVID-19 dan ikuti dengan dos penggalak pertama telah terbukti mendapat perlindungan optima daripada jangkitan COVID-19 yang teruk dan kematian. Namun, disebabkan berlaku penurunan imuniti dalam tempoh yang tertentu, terutamanya kepada individu di dalam kumpulan rentan, risiko kumpulan ini untuk mendapat jangkitan yang teruk dan komplikasi penyakit COVID-19 masih tinggi. Oleh itu, pengambilan vaksin dos penggalak kedua adalah digalakkan bagi kumpulan ini. Dos penggalak pertama bagi kumpulan remaja 12 hingga 17 tahun yang mempunyai risiko klinikal penyakit teruk selang masa adalah 4 hingga 6 bulan selepas suntikan dos prima selepas berbincang dengan pengamal perubatan berdaftar. Manakala kumpulan umur 60 tahun ke atas selang masa adalah 4 hingga 6 bulan selepas terima suntikan dos penggalak pertama dan bagi individu dewasa 18 hingga 59 tahun yang mempunyai risiko klinikal penyakit teruk selang masa adalah 4 hingga 6 bulan selepas terima dos penggalak pertama serta selepas berbincang dengan pengamal perubatan berdaftar. KKM juga ingin memaklumkan bahawa pengambilan vaksin dos penggalak kedua ini adalah secara sukarela. Kenyataan media Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Kuala Lumpur mengenai tular rakaman video di laman sosial tindakan sebuah kenderaan motoka Pro2 Myvi melakukan halangan terhadap pemandu lain. Pemandu Maivi Putih tersebut telah ditahan oleh bahagian narkotik IPD Kuala Selangor pada 9 Mei 2022 dan direman sehingga 13 Mei 2022. Kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 42-1 APJ 1987 kerana memandu secara melulu dan berbahaya. JSPT Kuala Lumpur memohon mangsa dan saksi kejadian untuk tampil ke balai polis trafik bagi tujuan membantu siasatan. Kenyataan media Ketua Polis Darah Pontian berkaitan sasatan video tular seorang kanak-kanak lelaki memandu sebuah kereta jenis Pro 2 Kancil warna merah di daerah Pontian. Ibu kepada kanak-kanak berkenaan hadir ke balai polis bertujuan menyerah diri apabila video daripada akaun TikToknya telah viral di aplikasi tersebut. Siasatan awal mendapati kejadian berlaku pada 10 Mei 2022 ketika mereka tengah bersiap untuk ke sekolah. Video dirakam oleh kakak kepada kanak-kanak yang memandu kereta berkenaan. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Jika sabit kesalahan, boleh dituduh di bawah Seksyen yang sama iaitu memperuntukkan hukuman penjara selama 5 tahun atau denda tidak kurang RM5,000 dan tidak lebih RM15,000. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Terusnya, ayuh kita aktifkan segmen Sudut Pandang. Terima kasih dan seterusnya kita bawakan sudut pandang dan topik kita pada minggu ini adalah hotspot tracker aplikasi MySejahtera. Di waktu pemulaan COVID-19 melanda negara, rakyat dapat mengesan kes positif COVID-19 yang dilaporkan dalam lingkungan 1km dari kawasan tertentu menggunakan hotspot tracker menerusi aplikasi MySejahtera. Kini fungsi hotspot tracker dikembangkan kepada fungsi pengesan penyakit berjangkit yang lain. Jadi oleh itu untuk perbincangan pada hari ini kita alalukan tetamu kita yang diraih, Dr. Muhammad Aminul Syahmi bin Sobri, Pegawai Perubatan Unit Mai Sejahtera KKM. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam dan salam sejahtera Encik ya, Nandi. selamat Selam Hari raya. raya. Sempat juga kita untuk ucapkan Selamat Hari Raya, Dr. Ha, selamat air Raya, Salam Syawal. Ya, baik. Dan seterusnya ni, Doktor, baik kita nak untuk kupas permulaan ini. Untuk permulaan, boleh Doktor berikan pencerahan lebih jelas kepada keluarga Malaysia apakah hotspot tracker dan fungsi yang terkini? Okey, terima kasih Encik Nadir. Hmm. Uh, jadi My Sejahtera Hotspot Tracker ni uh, sebenarnya adalah nama lama lah. Uh, kini uh, mulai satu bulan satu Mei um, hotspot oh, itu kini telah dikemas kini lah dan diperbaharui kepada nama yang baru iaitu pengesan penyakit berjangkit uh, iaitu pengesan penyakit berjangkit ini uh, berfungsi dengan uh, mem memaparkan uh, jumlah kes aktif untuk penyakit-penyakit berjangkit di kawasan sekeliling uh, penyakit-penyakit-penyakit kini uh, dulunya kita hanya uh, memaparkan uh, penyakit aktif uh, kes aktif COVID-19 uh, tapi buat masa sekarang kita akan uh, kita sudah mem Memasukkan penyakit yang barulah iaitu uh, demam denggi, rabies atau penyakit anjing gila, uh, demam campak atau uh, nama sama rakyatnya measles uh, dan penyakit tangan kaki dan mulut lah, ia, ia, ataupun uh, hands foot mouth disease atau nama pendek dia HFMD. Lah. Uh, juga tambahan-tambahan yang baru yang baru masuk uh, pada minggu ini adalah penyakit tuberculosis iaitu TB. So kita hanya memaparkan uh, jumlah kisah aktif di kawasan sekeliling lah untuk penyakit-penyakit ini. Hmm, baik, itu dia penjelasan dia. Fungsi terkini. Ya, dan juga ramai yang tertanya bagaimana pula dari segi sistem ataupun kaedah yang digunakan pakai oleh hotspot tracker ini dalam mengumpulkan data sebelum ianya dikeluarkan melalui aplikasi MySejahtera. Okey. Uh, pengesan penyakit berjangkit ni mengesan kes baru yang dilaporkan uh, oleh setiap pejabat-pejabat kesihatan daerah dan jabatan-jabatan uh, kesihatan negeri. Jadi setiap kes-kes baru yang dilaporkan uh, mereka uh, mengumpul data ini uh, dan data-data ini kita mengguna, kita gunakan untuk jadikan sebagai bahan rujukan untuk kita buat proses mapping ataupun pemetaan. Lah. Dan apabila kita selesai proses pemetaan uh, dan mapping ini ini kita mendapatkan kod uh, lokasi uh, latitude dan longitude lah dan kita memasukkan data-data ini kepada uh, aplikasi My uh, seterusnya uh, pengguna apabila mereka ah uh, apa tu menggunakan carian kawasan atau tempat atau locality lah, mereka boleh uh, dapat melihat berapa jumlah kes aktif. Uh, di kawasan sekeliling mereka lah. Berdasarkan uh, jarak lingkungan untuk setiap penyakit yang berbeza lah. Sebagai contoh, uh, penyakit demam denggi lah. Kita akan menunjukkan uh, uh kes aktif demam denggi di setiap radius lingkungan uh, sekurang-kurangnya 200 meter lah dalam tempoh 14 hari. Uh, kenapa 200 meter? Uh, ini sebagai satu trivia lah. Uh, sebab nyamuk Aedes aegypti ini contohnya mereka jarak mereka terbang hanyalah setakat 200 meter. Ini sebagai contohlah. lah. Mm -hmm. Jadi penyakit-penyakit lain pun ada beberapa aa, uh, lingkungan yang berbeza dan jumlah uh, kit, uh, jumlah masa tempoh hari aa, uh, kes aktif yang berbeza juga. Uh, jadi inilah cara kita aa, uh, memaparkan uh, dan macam inilah cara kita uh, membuat uh, aplikasi ini berfungsi dengan menunjukkan uh, pengesan apabila kiamatlah. Oh, dia berdasarkan kepada jenis penyakit juga ya eh, doktor. Jadinya kepada lingkungan tu akan berbeza bergantung kepada jenis-jenis penyakitnya. Betul ya eh, doktor? Ya betul. Jadi aa, sebabkan ha. kita ada lima penyakit berbeza sekarang ni kan. Contohnya hmm. COVID-19 kita aa, radius atau jarak lingkungan ni adalah sepanjang 1km contohnya. Dan uh, rabies pula atau penyakit anjing gila kita memaparkan jumlah kes aktif di kawasan lingkungan sebanyak 1km. Dan rabies pula dia unik sikit di mana kita memaparkan jumlah kes aktif itu untuk dalam tempoh 3 bulan. Walhal, untuk penyakit tangan kaki dan mulut ataupun HFMD pula, kita memaparkan jumlah kes aktif di kawasan lingkungan sepanjang 5 km di sekeliling uh, pengguna lah dan uh, kes aktif tu berdurasi sepanjang 7 hari ke belakang lah. Uh, mm -hmm. jadi uh, so far apa yang pengguna nampak dalam uh, paparan my sejahtera mereka di fungsi bahagian fungsi penyakit uh, pengesan penyakit ini adalah yang terkini. Yeah, jadi yang mereka teriksa. boleh sentiasa uh, melakukan carian uh, sebelum mereka memulakan perjalanan ke mana-mana kawasan lah. Ya, betul. Lebih selamat kita dapat mengesan sebelum kita memulakan perjalanan. Dan ini ingin kami ketahui respon doktor apabila ada segelintir keluarga Malaysia yang berfikir apabila Yang Berhormat Khairi Jamaluddin mengumumkan bahawa penggunaan aplikasi MySejahtera dimansuhkan untuk memasuki suatu premis. Jadi, mereka terus mengambil tindakan membuang aplikasi ini di telefon pintar mereka tanpa memikirkan fungsi dan perkara penting yang terdapat dalam aplikasi ini. Respon doktor mengenai situasi ini. Oh. Ini saya rasa uh, memang kita perlu bercerita, panj bercerita panjang lah. Uh, mm -hmm. Tapi komen saya lah, uh, pendapat saya kita jangan uh, bertindak terburu-buru lagi. Uh, kita faham sebab asalnya uh, fungsi MySejahtera jadual ini dibangunkan atas uh, keperluan menghadapi pandemik COVID-19. Uh, mm -hmm. Di mana kita perlukan uh, uh, ke, uh, kerja pengesanan kontak yang sentiasa uh, berlaku setiap 24 jam ya. Jadi kita tak boleh nak guna pakai sistem lama yang di mana kita perlu call sana call sini untuk mengesan kontak rapat ya dan dan kes-kes aktif. Jadi satu kita adakan sistem fungsi uh, check in dan check out inilah. Jadi apabila kita dah berlalu selepas beberapa beber -ber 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 beberapa PKP dan uh, SOP dan polisi baru pun dikemaskini dan uh, mula kita longgarkan satu persatu. Mm -hmm. Jadi kita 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 percaya bahawa uh, apa tu peraturan untuk mewajibkan uh, setiap individu untuk check in dan check out di uh, premis pun sudah tidak lagi uh, diperlukan lah. Walau bagaimanapun itu tidak semestinya memberi maksud bahawa mais jata itu tidak penting lah untuk setiap individu. Uh, kita uh, nampak MySchatter ni berpotensi besar ya untuk dijadikan sebagai satu aplikasi kesihatan awam dan umum yang unggul. Ya, uh, di mana di masa akan datang di masa akan datang kita tidak lagi mengharapkan masjid jahatan ini hanya untuk digunakan sebagai aplikasi untuk menghadapi penyakit COVID-19 sahaja sebagai langkah kehadapan kita juga akan gunakan masjid jahatan ini sebagai aplikasi kesihatan yang merangkumi kesemua bukan sahaja penyakit COVID-19 malah juga penyakit penyakit-penyakit yang lain lah contohnya yang buat masa kini kita dah tambahkan dengue, TB ee uh, hmm. apa lagi arabis uh, ataupun uh, laki aja gila uh, dan hmm. juga kita mungkin akan menambah juga penyakit-penyakit yang tidak berjangkit. Ha, seperti strok, ha, sakit jantung dan kecil manis. Ha. jadi ha, rakyat, ha, rakyat dan keluarga Malaysia perlu faham bahawa ha, aplikasi MyShutter ha, sentiasa dikemas kini dan diperbaharui dan fungsi-fungsi ha, fungsi -fungsi akan, sentiasa, akan sentiasa ditambah mengikut ha, kehendak ha, dan keperluan ha, kesihatan awam. Lah. Yang, yang yeah. pastinya supaya kita sentiasa Uh, sehaluan uh, dengan uh, peradaran zaman supaya uh, bukan saja kita menyenangkan petugas-petugas uh, barisan hadapan dan petugas-petugas kesihatan, kita juga akan uh, kita juga hendak supaya rakyat sentiasa berwaspada sentiasa mengambil tahu dan peka terhadap kesihatan diri dan orang sekeliling lah Ya, betul sekali itu penjelasan daripada doktor yang cukup jelas di mana kepentingan mm -hmm. aplikasi MySejahtera ini mengikut peredaran semasa. Jadi jangan risau, jangan ada pula yang berfikiran oh, lepas ini kena buang aplikasi MySejahtera. Perlu ingat apa baik-baik kata yang dikongsikan oleh doktor. Baik doktor, seterusnya antara matlamat utama penambahbaikan fungsi hotspot tracker ini bagi individu, keluarga dan juga komuniti. Ha, jadi kita bangunkan uh, fungsi uh, pengesan penyakit berjangkit ini uh, Atas uh, tiga objektif utamalah uh, uh, Dari segi individu, keluarga dan komuniti uh, Bagi pihak individu pula uh, individu um, kita harap matlamat kita adalah untuk pastikan rakyat Malaysia sentiasa lebih peka terhadap penyakit-penyakit berjangkit -penyakit di sekeliling mereka lah. Kerana kita semua perlu faham ya uh, dan ambil tahu penyakit-penyakit berjangkit ini mudah merebak dari individu ke individu lain. Jadi untuk mengurangkan risiko pendedahan, uh, individu boleh uh, menggunakan uh, fungsi pengesan penyakit-penyakit ini untuk uh, mengurangkan risiko pendedahan dan elakkan daripada ...mengunjung ke kawasan yang sesak ataupun kawasan yang mempunyai... ...jumlah kes aktif yang sangat tinggi. Um, pada bahasa sama, individu juga boleh mengambil langkah proaktif... ...dan berjaga-jaga apabila mereka... Contohnya terpaksa atau kan, ataupun memang kena pergi juga di kawasan yang berisiko tinggi itu supaya mereka siasat lebih peka aa, dan mengambil aa, langkah berjaga-jaga lah apabila berada di kawasan tersebut. Di peringkat aa, institusi keluarga pula, sebagai satu institusi keluarga, rakyat boleh memastikan keselamatan individu yang berisiko tinggi dalam keluarga mereka. Aa, seperti kanak-kanak, wak gemas ataupun mereka yang mempunyai komorbid atau sistem imun rendah lah atau contohnya orang aa, mereka yang bersakit kanser lah. bagi, mengelakkan, bagi mengelakkan mereka ...daripada berkunjung ke kawasan yang mempunyai jumlah kes yang tinggi. Uh, ini agak pentinglah terutama sekali apabila kita sedang berada dalam musim uh, perayaan. Eh. Uh, kita sentiasa berkunjung, kita pergi ke rumah-ke rumah atau balik kampung. Eh. Jadi individu ataupun ahli keluarga boleh sentiasa semak uh, kawasan tersebut... ...yang mereka ingin pergi itu. Uh, sentiasa semak berapa uh, kes tinggi di situ, berapa kes uh, anjing gila di situ. Jadi kita sentiasa uh, uh, berhati-hati... Contohnya kalau ada um, nak balik kampung kan tengok mm -hmm. uh, ada kes denggi 100 dekat kawasan kampung sendiri Jadi ahli keluarga boleh mungkin ambil inisiatifnya untuk buat satu gotong-royong sesama keluarga untuk kemas rumah, buang sampah sarap, jangan pastikan ada air bertakung di situ. Dan contohnya mm -hmm. kalau misalnya lagi beraya kan tengok di situ ada beberapa kes HFMD atau kes measles dan penyakit anjing gila. Jadi Dia ahli keluarga pun kan boleh kecil. merancanglah perjalanan mereka supaya tidak berkunjunglah ke kawasan risiko tinggi atau kalau terpaksa pun mereka perlu mereka boleh Uh, mengambil langkah berhati-hati dan berjaga-jaga. Di peringkat komuniti pula, hmm. uh, kita ada jawatan kuasa ketua-ketua kampung, jawatan kuasa penduduk, persatuan penduduk eh. Kan. Jadi mereka hmm. boleh uh, merancang untuk membuat uh, ataupun mengatur aktiviti-aktiviti komuniti -aktiviti seperti gotong-royong uh, dan bekerjasama dengan uh, hmm kuasa tempatan lah, uh, contohnya bagi kes uh, penyakit anjing gila kan, mereka boleh berkuasa, uh, bekerjasama dengan pihak veterina untuk membuat mungkin uh, program uh, vaksinasi anjing-anjing uh, liar secara besar-besaran ya, untuk membendung yeah. uh, penularan kes uh, anjing gila, uh, penyakit anjing gila dan contohnya dengi de de pula, kita boleh hmm. memaklumkan, komiti boleh memaklumkan uh, majlis bandaraya atau uh, jawatankuasa setepat untuk membuat dia fogging dia contohnya. Hmm. Mm -hmm. Ya itu Jadi antara perkongsiannya, Doktor. Lah. Hmm baik itu perkongsian yang terbaik sekali, Doktor. Terima kasih banyak-banyak dan apa yang boleh terima. dirungkaikan di sini banyak faedahnya kepada individu, keluarga dan juga komuniti seperti yang diwarwarkan oleh Doktor. Baik, terima kasih banyak-banyak. Doktor, insya Allah kita akan berjumpa lagi mungkin di lain hari, di lain waktu dalam segmen yang sama, ya, Doktor. Terima kasih banyak, Encik Nadir. Baik, Assalamualaikum. Baik, itu dia Dr. Muhammad Aminul Shahmi bin Sobri Pegawai Perubatan Unit MySejahtera KKM dengan perkongsiannya sebentar tadi. Kami harapkan perkongsian kami bawakan dapat pakai di aplikasi dalam kehidupan kita seharian. Sebelum kita ke segmen notifikasi, suka ingin saya kongsikan kepada anda iaitu mengenai aplikasi MySejahtera sentiasa memberikan info-info yang berguna buat kita. Antaranya, amalkan Take 5 iaitu mengaktifkan diri dan juga cara-cara untuk belajar pernafasan yang lebih baik demi kesejahteraan paru-paru kita. Baik, kita mulakan sekarang untuk segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi. Baik, seperti biasa di bandar yang terakhir kami bawakan segmen notifikasi untuk kami war-warkan hebahan yang berguna yang perlu anda ikuti. Kita mulakan dengan ini dia adalah KL Meroyan Drama On 2 setiap Isnin hingga Jumaat 9 pagi sudah semestinya melalui saluran TV2. Jangan lupa untuk saksikan Meriah Ketidak KL Meroyan. Dan ini pula kami bawakan kendali penipuan panggilan. Apa yang perlu kita amalkan, apa yang perlu kita elakkan. Jangan panik dan bertenang. Jangan ikut arahan pemanggil. Jangan dedahkan maklumat peribadi anda. Cabar pemanggil untuk sahkan maklumat. Ha, adakah dia betul-betul tahu maklumat anda? Tulis butiran pemanggil iaitu nombor talian dan nama... Yang keenam putuskan panggilan, yang ketujuh laporkan panggilan dan kelapan kongsikan pengalaman dengan keluarga dan rakan-rakan agar mereka tidak terpedaya dengan penipuan panggilan. Seterusnya, scam jenayah yang melibatkan kerugian wang ringgit atau kecurian maklumat peribadi, jangan terpedaya. Scam percintaan, ah jangan terpedaya bagi anda yang masih lagi bujang. Jangan percaya scam percintaan, jumpa depan-depan lebih afdal. Scam 409, phishing Jual beli dalam talian juga banyak berlaku, peluang pekerjaan palsu pinjaman tak wujud. Suka nak menawarkan duit tapi kita yang dicuri duitnya. Tipu panggilan. Jadi berhati-hati semua skam pelbagai taktik baru dipergunakan. Dan ini pula jangan lupa saksikan daripada tabung haji perkongsiannya official tabung haji. Anda boleh saksikan di saluran YouTube dan juga Facebook live tabung haji. Siaran langsung bual bicara bahayanya skamer. 18 Mei 2022 Rabu minggu hadapan 11.30 minit pagi hingga 12.15 minit tengah hari. Anda boleh saksikan bual bicara ini mengenai bahayanya skema. Semoga kita dapat berhati-hati. Dan ini pula kita bawakan jangan beri maklumat bank iaitu maklumat bank kepada mana-mana pihak iaitu ID dan kata laluan jangan sekali-sekali nombor TAC atau OTP. Manakala untuk bank nombor kad ATM perlu disimpan dan dijaga rapi, nombor PIN kad juga perlu disimpan. Jangan daftar nombor telefon orang lain semasa pembukaan akaun. Ini pula, Sudahkah Anda Memohon? Permohonan Peranti Siswa bagi Fasa 1 akan ditutup pada 15 Mei pada hari Ahad ini, 2022. Jadi cepat, segera layari laman sesawang perantisiswa.kkmm.gov.my. Dan seterusnya, kita bawakan pula tempoh permohonan rayuan BKM 2022, 2 Mei hingga 2 Jun 2022. Permohonan rayuan boleh dibuat melalui dalam talian iaitu 2 Mei 2022 secara manual iaitu kaunter LHDNM pada 9 Mei 2022 sebarang maklumat lanjut Rujuk FAQ yang berkaitan di portal rasmi bantuan keluarga Malaysia iaitu bkm.hasil.gov.my. Ini pula kami bawakan iaitu lupus. Adakah anda tahu mengenai lupus? Ya, suatu penyakit autoimun di mana badan menghasilkan antibodi yang menyerang tisu badan sendiri. Anda boleh dapatkan maklumat ini sudah semestinya di moh.gov.my hentikan spekulasi hapuskan berita yang tidak pasti tak pasti jangan kongsi terima kasih kami ucapkan kepada anda yang bersama kami daripada awal hingga ke akhir rancangan ingat pastikan sahih Isnin hingga Jumaat pada pukul 3.30 petang di saluran berita RTM My Freeview 123 asal